Aku faham macam mana perasaannya bila kelajuan membuang segala perasaan kecewa yang tak dapat kita luahkan daripada segi kata-kata. Ingatlah keluarga kat rumah yang masih menantikan kepulangan korang, rakan-rakan yang masih ingin bergelak ketawa. Wanita takkan faham perasaan bila angin kelajuan membawa diri selepas kecewa. Jadi kepada wanita kat luar sana, janganlah disebabkan korang lelaki ni kembali ke dunia malamnya yang bermain dengan nyawa. Pisang di Jawa, angkat ke pati, timbun di teras sepanjang hari. Ku korban nyawa, tak takut mati, namun kau balas cinta berduri. Fikir-fikir kan, Mat?